So kepada anda yang menonton channel ni, jangan lupa subscribe channel 1GT. Tapi aku dah subscribe. Anda bila lagi. Biar papa sebelum kahwin. Ya. Pak boy kan? Ha, Pak boy. Ya, Pak boy. Dalam video nampak tinggi. Rupanya tak berapa. Memang tiada nama kan? Tiada nama tu subscriber 20,000 sudah. Baik semua, apa khabar? Nama saya Gaduh. Terima kasih diucapkan kepada GS Space. Tepukan kembali untuk GS Space. So, siapa lagi di sini daripada Kota Kinabalu baru? Memang orang tinggi. Siapa lagi tawau? Naik ke apa? Bopot atau Bipot? Bopot. Bopot ada. Siapa daripada Bopot? Tidak. Yang di depan ni. Naik pulau banyak dengan Gendi tu kan? Siapa yang tak ada laptop apa semua, kamu orang tulis nota ini. Petang nanti kita akan set up community. So lepas kelas ini, mereka akan support korang bagaimana nak set up benda ini. So, bila korang dapat 1000 subscriber, 4000 jam tontonan, belum tentu layak. So apakah yang membuatkan anda layak untuk jadi YouTube pada program ini? Ada video itu kamu pakai benda, kamu buat video untuk ikut aturan apa semua untuk kamu korang boleh monetize. Tapi sebelum itu, apa yang korang buat, korang ambil konten. Nak wangi je ke nak busuk sekali? Okey, yang bab-bab wangi yang bestnya informatif lah. Memang informatif. Banyak benda yang tak tahu, kita boleh tahu. Hari ni faham. Selama ni tengok dalam YouTube memang okey lah, dapat faham. Yang busuk sikit ya, yang kena ada improvement sikit, peralatan lah. Nak kenakan sedia komputer. Maknanya bila nak mula, dah mula je tu clear lah. Tak ada nak jadi macam mana nak setting lah, button tu semua. Itu je lah. Lain-lain okey. Maklum-maklum tu diterima. Satu Kadok minta tolong request tu ni. Jauh dari Elak Datu ni. Kalau Kadok ada racun itu benar, 1GT memang pasal motor, agak-agak apa tagline yang sesuai? Untuk 1GT pasal motor Nak guna tagline. Motor lagi best. Motor lagi best. Cantik. Jangan lupa saksikan channel saya 1GT hashtag motor lagi best. Cantik. Orang tak rasa tu Kadok yang dari situ Betul. Dari orang baca. Orang suka ingat orang Kadok dah kaya ke lah. Dia nampak luaran basic Kadok ni daripada memang orang bandar. Orang pekan lah, tak bandar pekan lah. Tiba-tiba naik perahu naik sampan. Tak. Tak kaya tak balik, orang tak rapat tu.
Tapi tak sampai setahun boleh capai beratus ribu itu memang cukup cepat lah. Cukup cepat lah. Tapi kau tengok lah kerja keras tu macam mana? Top country by CPM. Tadi kita, aku tadi 9 lah. Tapi sebenarnya Malaysia secara average, sebab aku ni kira gempak lah, so dapat tinggi sikit. Dapat tinggi sikit. Bukan nak kata gempak lah, tapi tinggi daripada yang average lah. Malaysia punya CPM 1.5 USD aja. Kali dengan 4 sebenarnya baru RM56 je setiap 1000. Aku lain lah dapat 9 sebab average step eligible. Sebenarnya dekat Malaysia average 1.5 je. Dekat UK 7.89, Australia 6.88. Malaysia, tapi kita dah alhamdulillah tinggi daripada Indonesia. Tapi Malaysia 1.5 je. Tak, macam mana lebih ramai orang dia boleh contribute untuk jadi lebih banyak income ni? Eh? Bukan masing-masing punya account ke? Dia sebenarnya berdasarkan supply and demand. Bila ada seorang saja yang so-called YouTube ni, dia akan menjadikan platform untuk pengiklan dengan tempat boleh diiklan. Bila tak ramai yang boleh buat iklan, tambang tu kecil. Tambang kos tu kecil. Tapi bila ramai yang jadi YouTuber, contohnya macam Singapore, bila tempat tu kecil, orangnya ramai, harga barang makin naik apa semua. Sama juga faktor iklan lah. Faktor iklan. Dia lagi ramai orang buat servis ini, kita boleh sama-sama, kau kena bayar kami tinggi untuk iklan untuk kau. Dan pengiklan pun makin ramai yang masuk dalam YouTube ni. Betul. Dan pengiklan kena bayar mahal. Demand tinggi. Demand tu tinggi. Sekarang supply sikit, demand pun sikit lah. Demand pun tak banyak lah. Sebab tak ramai yang melahirkan konten untuk orang pergi kat channel kau ataupun orang pergi dekat negara itu. Konten yang best dari negara itu. Contohnya macam tu, iklan luar macam Apple, Samsung apa semua, aku nak bayar mahal. Dia tengok YouTube tu sikit. Kita nak ramai orang tengok YouTube. Sebab aku suka bila artis tuan YouTube, ramai orang daripada Facebook tukar ke YouTube. So bila ramai orang tukar ke YouTube, then nak tak nak mereka kena letak more duit dekat sini. Mereka akan letak more duit dekat sini sebab ramai orang beralih ke YouTube. Tapi orang tak nak beralih dekat YouTube sebab content creator tak ada. Orang yang sama berkali-kali. So mereka tak tengok kat sini, mereka tengok kat content Facebook. Pun tak ada content lain. Ataupun mereka tengok dekat YouTube orang lain. Luar negara punya. Luar negara. Berapa orang yang dah berjaya? Motor lagi lah, sikit-sikit gila sebab tu senang naik. Berapa subscriber kamu sekarang? Baru-baru lama Ustaz? 3 bulan. Cepat je naik tu. Saya, anak saya, bini saya dan kawan-kawan lain lah semua ada. Bercerita pasal kehidupan. Okay. Tapi itu Chris Kids. Chris Kids. Bagi sahabat-sahabat yang di luar sana yang berminat nak jadi YouTuber, first kali lah. Apa ni? Sijil lah? Oh, ni sijil kan? Ya, sijil. Sijil dari YouTube untuk kadok. Okay, wow, ni plate dah. Dan ini dia plate untuk 100,000 subscribers. Boleh tahan. Subhanalladzi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.